Hai Mama, jom Mami Zul share dengan Mama 7 kelebihan Freemi Liberty. Kelebihan yang pertama ialah Freemi Liberty ni bunyinya yang senyap. Jom kita dengar bunyi dulu Freemi Liberty ni. Walaupun Mama pakai suction yang tinggi, still bunyi dia perlahan. Sangat best kan? So kalau Mama nak mengepal tengah malam sebelah baby, di office ke, tak mengganggu orang di sekeliling Mama. Yang kedua, Freemi Liberty ni ada 10 gaya sedutan. Jadi maksudnya Mama boleh adjust ikut keselesaan Mama. Okay, Mama nak panjang mana, nak pendek mana sedutan tu, Mama boleh tentukan ikut keselesaan. Sangat best. Okay, ketiga, Freemi Liberty ni dia boleh set memory. Maksudnya kan, kalau Mama nak pakai contohnya suction 2, speed Mama nak pakai 3, Mama boleh set memory. Mama hanya perlu tekan je ke atas ni. So ke atas ni ada 3 number. So 3-3 ni Mama boleh set memory. So cara dia, Mama tekan je nombor 1 ni lama-lama. Okay, ha, nampak tak? Dia dah set memory. Jadi kalau Mama nak on pump, lepas tu kalau Mama nak terus pakai je mood yang Mama dah selesa tu, Mama boleh terus tekan sahaja. Tak perlu nak cari lagi. Sangat memudahkan Mama. Keempat, Freemi Liberty ni Mama boleh set timing. Maksudnya Mama nak mengepam berapa lama. So Mama boleh set dekat sini. Ha ni, 5 minit. So dia ada macam-macam. Okay, dia ada banyak minit yang boleh Mama set. So Mama boleh pilih Mama nak berapa minit masa Mama nak mengepam. Kelima, Freemi Liberty ni ada clipper. So kalau Mama nak mengepam sambil berjalan pun sangat mudah. So Mama boleh selit di pinggang seluar. Keenam, Freemi Liberty ni dia dah ready sekali hands-free. Ha, ni hands-free cup. Jadi senang, Mama tak perlu lagi nak pegang corong untuk mengepam. Mama selit je hands-free ni di dalam bra. Orang pun takkan perasan yang Mama sedang mengepam. Last sekali, Freemi Liberty ni di dalam original box dia, dia dah bagi dah 2 set set corong ni. So Mama tak perlu risau Mama nak sizing semua, sebab dia dah bagi saiz 28 dan juga 25mm. So sangat best. Okay, Mama tak perlu lagi nak pening-pening nak pilih mana sizing yang sesuai. So kalau Mama nak tahu lebih detail lagi cara penggunaan Freemi Liberty ni, jangan lupa tonton live preview petang ni. Mami Zul akan share dengan Mama lebih details lagi. Happy breastfeeding.